Hey. Mwah. Give me a kiss. Come on. Yay, thank you. Mwah. Thank you, I love you. Hey, thank you. Mwah. Thank you, I love you. Now go to work, bitch. Manusia telah diberikan mulut untuk menggunakan suara mereka untuk berbicara ataupun menyanyi. Tetapi ada seorang budak ni telah tertelan rekoder milik Squidward dalam tekaknya. Oh, panjang. Tanah anak muda kena punya bakat yang sangat unik, iaitu main rekoder menggunakan mulut. Tak macam minggu lepas, menggunakan mulut untuk cencurut. Pada mereka yang tahu, lagu yang dimainkan oleh budak itu menggunakan mulut ialah lagu menggunakan recorder. Dan lagu tersebut ialah lagu My Heart Will Go On by Celine Dion. Betul eh? First take. Tak ada research eh. Daripada mereka yang OG video kelakar dekat YouTube ke, dekat Twitter ke, memang familiar dengan lagu ni. Kerana lagu inilah yang telah digunakan untuk mereka menggunakan latar belakang sebagai lagu untuk mereka yang terciduk dalam video ataupun kecelakaan yang kelakar. Aku sebagai seorang pemerhati video viral, aku merasakan video ni mula-mulanya fake. Tetapi. Kami telah mendapati bahawa budak ini memang betul-betul menggunakan mulut untuk buat rekoder kerana kita telah buat research. Research dia macam ni. Aku kata sebelah-sebelah eh. Tempo budak tu laju sikit daripada lagu original. So memang suara budak tu tak dapat disangkal lagi. Macam mana budak tu buat? Betul-betul bakat lah budak ni. Dan kepada mereka yang ambil pendidikan muzik masa sekolah rendah dulu, tahu yang recorder ni ada paruh hujung dan pangkal. Ibaratkan... Bukan tahu joke ni, tapi... Should I proceed with joke? Tahniah adik kerana punya bakat yang sangat besar dalam main recorder menggunakan mulut. Fokuskan hanya main recorder saja, jangan cuba nak main trombon ke, nak main tabla ke. Jangan eh. Tak ada faham. Dan kalau korang tercari-cari muzik-muzik yang seperti ini, yang campah tapi menggunakan recorder, aku akan bagi korang satu suggestion YouTube channel. Jangan lupa untuk layari Shitty Flute punya YouTube channel. Kerana dia telah menggunakan recorder untuk main muzik-muzik ataupun lagu-lagu yang popular. Seperti lagu Dua Lipa, itu favourite aku. Aduh, mamai. Berbalik pada adik tadi, aku harap kalau ada member adik tu ataupun cikgu-cikgu tu, gunakan budak ni bila masa video guru besar nak bersara. Mesti best kan? Mesti viral tu. Selalu sangat kita dengar perkataan sabun dan juga lelaki di media sosial. Perkataan sabun dan lelaki tidak boleh disatukan dalam satu ayat kerana ini contoh-contohnya. Lelaki tersebut bermain sabun. Lelaki tersebut membuat sabun. Sabun itu terkeluar daripada lelaki tersebut. Tetapi kami ada video dua lelaki tengah bermain sabun di dalam kedai. Sangat memalukan. Okay, dah siap, basah. Nampak tak? Bila dua lelaki bermain sabun bersama-sama, mereka akan bahagia dan bergelak ketawa. Ha? Does it make sense? Video tersebut telah dirakamkan dalam sebuah kedai fast food yang aku assume Pizza Hut sponsor ni. Dan mereka telah bermain sabun di kaunter tersebut. Dan mesti ada yang terlintas dalam kepala otak korang. Kenapa dia bermain sabun dekat kaunter? Tak takut ke kalau customer tengok? Yang sebenarnya dia bermain sabun tu tentu tengah closing time, tak ada customer. Jadi customer tak nampaklah benda-benda yang dia bermain sabun tu. Hei, bikin lain betul. Dan kepada mereka yang rekod video ni ataupun mereka yang post video ni, please lah jangan gunakan Robert B. Wilder punya meme tu. Dah lapor ah. Dah lah lagu tu masuk tengah-tengah. Tak menarik langsung. Tapi nasib baik dia bagi original video kat bawah lah. Jadi korang boleh tengok original video yang panjang dia dalam 40 second macam tu lah. Tapi kita kena faham, kerja fast food ialah kerja yang sangat memenatkan. Tak kisahlah dekat kitchen ke, ataupun dekat kaunter ke, ataupun yang rider, kerana mereka menghantarkan makanan kepada anda dengan secara bersih dan juga sedap. Dan kalau lah ada orang yang condemn mereka ni bermain-bermain dalam kedai, janganlah marah sangat. Sebab itulah cara mereka reduce stres hanya dengan bermain sabun. Tapi kenapa lelaki yang belakang kaunter tu telah menyedut sabun tersebut? Adakah kerana dia bottom three bila AF tersingkir? Tapi diharapkan ada lelaki yang telah sedut sabun tersebut
tak payah beli sabun dah. Kerana anda tak perlu beli sabun lagi kerana anda lah menjadi sabun tersebut. Cuma bezanya kalau mandi dua kali sehari tu penat sikit lah. Daripada akan lemah-lemah sikit. Cepat ngantuk. Lapar ke. Jalan keluar sendiri kan. Tetapi kat kedai lain tu jangan cuba tiru ya. Kadang-kadang sabun yang korang guna tu sabun tak bersih. Lagi-lagi sabun kedai makan yang kat luar tu. Yang gunakan air yang sabun campur lepas tu dapat cair. Aduh cair. Mesti selalu sangat buat ni. Makanlah bawang. Seterusnya ialah bukan video tetapi ialah satu perkara yang telah timbul di Twitter dan telah menjadi perbualan hangat di Twitter. Perkara ini timbul kerana ada seorang lelaki telah megang cardboard di depan fast food restaurant yang menulis dekat cardboard dia itu fast food tempat makan bukan tempat study. Thank you Captain Obvious. Thank you Captain Obvious. Ya, yes, semestinya kedai makan tersebut ialah untuk makan. Apa pun kedai makan, bukannya tempat untuk study. Dan perkara ini telah menjadi perbalahan di Twitter kerana mereka tidak bersetuju kerana tempat untuk study ialah di library dan juga tempat-tempat lain yang lebih senang untuk belajar. Tetapi apakah yang best sangat belajar dekat tempat fast food ni? Apa yang best sangat? Cuba bagi tahu saya. Tapi saya ada beberapa konklusi lah. Yang pertama dikatakan ialah free wifi untuk mereka belajar di YouTube. Bukan nak study pun. Shot fire. Yang kedua, kalau nak makan senang. Ya, yeah, memang fast food murah-murah. Ya, yeah, anda memang kaya. Lepas tu saya buat kata, eh, tak ada duit ke kerajaan? Apa, eh? Apa, roh? Bullshit. Dan yang ketiga, ultimately, kenapa mereka nak study dekat fast food? Senang saja jawapannya. Kerana mereka hanya nak mencuci mata saja dan tunggu sehingga closing kedai tersebut kerana hendak main sabun. You see? Tetapi saya nak nasihatkan kalau study, janganlah study dekat tempat fast food. Sebab ada cerita yang katakan mereka disuruh diam. Shh. Sebab mereka nak study dekat fast food restaurant. What the f**k is this? Kalau korang betul-betul nak study antara lelaki dan perempuan, bolehlah pergi ke library yang semenggah sikit, yang 24 jam. Tak apa kalau fast food tu penuh, carilah fast food yang tak laku. Macam, korang tahulah tak nak sebut pula kan? Tetapi aku tahu ada segelintir yang tengok video ni pernah study dekat fast food restaurant. Tapi aku nak tahu kenapa korang study kat situ. Berikan komen anda di bawah. Saya nak tahu reason-reasonnya. Tapi kalau bukan main sabun. Seperti mana kita tahu, ramai jenayah Malaysia yang pernah jadi student, yang pernah belajar ramai-ramai, yang pernah buat group discussion. Dan berdasarkan pengalaman aku, study dekat fast food restaurant ni sangat menghampa kan. Sebab ramai student yang cantik-cantik tak study dekat fast food restaurant. Mereka study dekat Zouk. Berbalik pada gambar tadi, pada mereka yang tahu berada ni ada geng-geng yang buat video-video signage pegang cardboard tu, ada banyak mesej lah dan diorang ada upload dekat Facebook dan juga Instagram. Dan kalau korang nak follow IG brother-brother ni, nama IG ni ialah berbudak.cardboard. Dan aku nak ucapkan tahniah kerana mempunyai original idea yang sangat... Okay, jap, wait. Tiru orang? Siapa? Oh, okay, ya ke? Oh, tiru sebenarnya. Tapi tak apalah, show troll lah masih lagi original kan? Jap. Apa? Troll lah pun tiru orang? Ray William Johnson? Tak originalnya troll lah ni. Yang sebenarnya kalau korang study beramai-ramai dekat rumah ataupun dekat hostel, lagi best. Antara kebaikan study dekat rumah ataupun hostel ialah tak ada gangguan. Maksudnya tak ada perempuan lalu. Kalau ada perempuan lalu tu jangan tegur. Kadang-kadang makcik jual selemak dekat tingkap. Dan kalau anda study di rumah sewa ataupun dekat hostel, anda boleh buat apa saja. Anda nak baring ke, anda nak berak ke, anda nak mandi sambil belajar pun, lagi best. Dan kalau korang dah hafal semuanya, dah pandai, korang boleh main game depan orang dan buatkan mereka annoyed. Macam aku buat kat band main FIFA. Dan yang paling penting sekali kalau study dekat hostel ataupun rumah sewa, korang tak payah tengok orang main sabun. Korang boleh main sabun. Di rumah sendiri. Tak nak kacau. The point is, kalau nak study, study di tempat yang betul. Jangan menyusahkan orang lain. Tetapi sejujur-jujurnya, kenapa korang study kat situ? Cuba komen kat bawah, aku nak tahu reason. Korang nak reason tu lah, nak dengar reason. So, minggu depan aku boleh bahan korang balik. Aku sana keluar sana. Itu saja Trawala untuk minggu ini. Liverpool on the spot. Liverpool. Jangan lupa like, komen dan share video ini kerana video ini memang tiru Ray William Johnson. Kepada mereka yang baru tengok Trawala, memang tiru Ray William Johnson. Dan apa-apa kali aku cakap memang tiru Ray William Johnson. Apa yang korang tak perhati lagi ni? Dan kalau mereka yang baru dekat Tinggi Studio, korang boleh subscribe dan juga klik notification bell tu untuk dapatkan video-video terbaru yang diupload oleh Tinggi Studio secara terus-menerus di aplikasi telefon anda. Aplikasi? Apa? Dan kalau korang suka dengan baju yang saya pakai ni, iaitu Rutin.Kuala Lumpur, korang boleh tengok dekat IG dengan nama yang sama. Aku nak ucapkan terima kasih kepada korang kerana support Trawala dan tonton Trawala kerana koranglah punca untuk aku buat video Trawala. Dan kepada mereka yang uji dan kita sabun itu terkeluar dari sabun. Hey. Thank you, I love you. Apa kena gelak lah tu.